Okay, kita nak belajar cara nak create Google Classroom. Mula-mula kita kena download apps Google Classroom. Okay, klik Google Classroom. Okay, kita nak create class. Kita pergi pada bahagian atas ada tambah ni. Kita klik bahagian tambah dan kita klik bahagian create class. Jangan klik join class, ini untuk student. Okay, create class dan kita isikan class kita, katakan 5A. Dan section katakan mathematics. Okay, yang lain ni tak payah isi pun tak apa. Dan kita pergi kepada bahagian atas ni, create. Kita klik create. Okay, sekarang kita sudah ada kelas kita. Kita nakkan kod untuk pelajar join kelas ni. Kita pergi kepada tanda gear di atas ni. Kita klik. Okay, dan kita scroll down. Kita akan jumpa bahagian general class code. Jadi kita copy link code ini. Kita copy code ini untuk diberi pada pelajar. Copy. Okay, sekarang kita save kelas kita. Bahagian atas ni ada save. Klik butang save. Dan sekarang kita sudah adakan kelas, sudah ada kelas kita sendiri 5A. Kita back dan kita tengok bahagian atas sudah ada kelas 5A, tapi zero student. Zero student maksudnya tidak ada pelajar lagi dalam ni, sebab pelajar belum join kelas ni. Okay, untuk pelajar pula, bila dia nak join kelas ini, dia akan pergi kepada Google Classroom yang tadi juga, dan dia akan pergi klik, dia akan klik bahagian join kelas. Bila dia klik bahagian join kelas, dia akan masukkan password tadi. Katakan saya masuk password tadi, dan pelajar akan tekan join ini. Join. Okay. Dan akan adalah student. Tapi tadi kita tak ada sebab sebab kita bukan student, kita cikgu. Itulah yang pelajar akan buat. Sekian.